kita tak dapat keredaan Allah dalam hidup kita. Untuk apa kita hidup dengan keadaan berterusan dengan maksiat pada diri kita? Untuk nikmat apa? Tuan-tuan yang buka aurat, saya nak tanya, tuan-tuan rasa cantik ke dengan tuan-tuan membuka aurat tersebut? Tuan-tuan akan rasa indah ke dalam hidup tuan-tuan dengan tuan-tuan membuka aurat? Tuan-tuan akan rasa dalam hidup kita ni, kita rasa bahagiakah dengan kita melakukan maksiat? Allah tak jadikan daripada kemaksiatan itu kebahagiaan yang datang. Kalau kita buat maksiat, Allah jadikan daripada maksiat itulah satu kecelakaan yang datang dalam hidup kita. Mula kita termenung. Bila kita kena ujian-ujian yang banyak dalam hidup kita, mula kita tertanya-tanya, mengapa kita sering kali diuji dan diuji dalam hidup kita dengan ujian yang banyak? Padahal Allah dia nak kafarahkan dosa kita kerana maksiat yang kita buat. Jawabnya ialah kita berbuat maksiat. Jangan berani untuk berbuat maksiat dalam hidup kita. Kita diajar supaya menjadi orang yang taat. Sehingga kan Allah bila dia diajar kita, bila kita masuk dalam bulan Ramadan sebegini, Allah suruh kita buat apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita berlari untuk meminta keampunan pada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Para penonton dan sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, apabila kita Allah masih lagi kurniakan peluang untuk beramadhan ini, di antara perkara yang kita diajar supaya kita jaga sangat pada diri kita ialah jangan sekali-kali kita melakukan maksiat kepada Allah. Di tengah-tengah kita melaksanakan yang disebut dengan ibadah pada Allah. Peliknya di kalangan kita ini, ramai di kalangan kita tatkala mana dia beramadhan, dia tetap meneruskan maksiat yang dilakukan sebelum daripada ini. Sehingga kan seolah-olah Ramadan ini tak terkesan dalam kehidupan dia. Padahal Allah jadikan Ramadan ini untuk kita mula mengubah diri kita menjadi semakin taat pada Allah. Sebab itulah kita minta supaya bila kita masuki bulan Ramadan ini, di antara perkara yang kita mesti lakukan ialah mendekatkan diri kita kepada Allah. Macam mana kita nak dekat pada Allah kalau kita sedang melakukan maksiat? Maksiat ini maksudnya benda-benda yang kotor, benda-benda yang boleh menghancurkan kelazatan ibadah kita pada Allah, menghancurkan pahala-pahala ibadah yang kita buat dalam hidup kita. Sebab itulah kita diajar supaya memastikan diri kita, menjarakkan diri kita daripada kemaksiatan. Bila kita buat maksiat, maka di waktu itu kita akan menghilangkan pahala-pahala kita dan menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tak suka dengan kita. Allah suka dengan hamba-hamba dia yang sentiasa taat dan juga taubat. Berbeza dengan dalam hidup kita kalau kita ni berbuat maksiat. Di saat mana kita buat maksiat, malaikat tak bersama dengan kita. Malaikat akan jauhkan diri daripada kita. Dan yang dekat dengan kita ialah yang disebut dengan syaitan. Sedangkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sebut, qad ja'atkum syahrun mubarak. Telah datang pada kamu bulan yang penuh dengan keberkatan. Tuftahu lahu abwabul jannah. Dibuka kepada kamu segala pintu-pintu syurga Allah. Wa tughliqu abwabun nar, ditutup segala pintu-pintu neraka Allah. Wa suffidatis syayatin, dan Allah garis segala syaitan-syaitan yang ada. Tapi kenapa dalam bulan Ramadan sebegini masih ada lagi orang yang melakukan maksiat pada Allah? Sedangkan dia berpuasa, sedangkan dia bangun bersahur, sedangkan dia jaga jangan batalkan pahala puasa dia. Dia tak makan, dia tak minum. Jawabnya kenapa dia? Kerana kita membuka ruang untuk syaitan itu berterusan berkekalan dengan diri kita. Yang menyebabkan kita masuk bulan Ramadan, tapi kita masih lagi mengumpat. Ada di kalangan kita, kita masuk bulan Ramadan, tapi masih lagi kita berbuat maksiat dengan kita membuka aurat, dengan kita kita meninggalkan solat, dengan kita masih lagi terkinja-kinja dengan kehidupan dunia ini. Rugilah dalam hidup kita bila Allah kurniakan pada kita Ramadan ini, bukan untuk kita meneruskan maksiat kita. Belajar untuk kita menanggalkan sedikit demi sedikit maksiat-maksiat yang pernah kita buat dalam hidup kita. Belajar untuk kita buang segala
perkara dan perbuatan yang pernah kita lakukan, yang buruk-buruk dan yang keji-keji dalam hidup kita. Cuba kita senaraikan. Ramai di kalangan kita, kalau saya ataupun tuan-tuan yang senaraikan kembali, apa yang pernah kita buat sebelum daripada ini, yang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tak suka dengan kita. Kita tak dapat keredaan Allah dalam hidup kita. Untuk apa kita hidup dengan keadaan berterusan dengan maksiat pada diri kita? Untuk nikmat apa? Tuan-tuan yang buka aurat, saya nak tanya. Tuan-tuan rasa cantik ke dengan tuan-tuan membuka aurat tersebut? Tuan-tuan akan rasa indah ke dalam hidup tuan-tuan dengan tuan-tuan membuka aurat? Tuan-tuan akan rasa dalam hidup kita ni, kita rasa bahagiakah dengan kita melakukan maksiat? Allah tak jadikan daripada kemaksiatan itu kebahagiaan yang datang. Kalau kita buat maksiat, Allah jadikan daripada maksiat itulah satu kecelakaan yang datang dalam hidup kita. Mula kita termenung. Bila kita kena ujian-ujian yang banyak dalam hidup kita, mula kita tertanya-tanya, mengapa kita sering kali diuji dan diuji dalam hidup kita dengan ujian yang banyak? Padahal Allah dia nak kafarahkan dosa kita kerana maksiat yang kita buat. Jawabnya ialah kita berbuat maksiat. Jangan berani untuk berbuat maksiat dalam hidup kita. Kita diajar supaya menjadi orang yang taat. Sehingga kan Allah bila dia diajar kita, bila kita masuk dalam bulan Ramadan sebegini, Allah suruh kita buat apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita berlari untuk meminta keampunan pada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Berlarilah kamu dalam kamu memohon keampunan kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut demikian. Wasari'u ila maghfiratin. Kamu berlari dalam kamu minta keampunan dosa-dosa kamu pada Allah. Maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Kerana Allah telah sediakan syurga seluas di antara langit dan juga bumi. Uiddat lil muttaqin. Aku sediakan syurga ni bagi mereka yang bertakwa pada Allah. Ramadan bukan bulan untuk berbuat maksiat. Tetapi bulan Ramadan ini Allah jadikan untuk kita kembali kepada taat, meninggalkan maksiat dan banyakkan bertaubat pada Allah. Bila kita bertaubat pada Allah, kita boleh lihat bagaimana jalan hidup kita semakin lurus. Kehidupan kita semakin indah. Allah jadikan pada diri kita semakin bahagia dalam hidup ini. Allah jauhkan kita daripada satu perkara yang memusibahkan dalam hidup kita di dunia maupun di akhirat. Sebab itu saya sebut di awal-awal tadi, mengapa pelik diri kita kan? Masih lagi berdegil, masih lagi kita bertahan dengan perkara yang dilarang oleh Allah. Kenapa kita jadi demikian? Mari kita ambil kesempatan Ramadan yang baik ini untuk kita mengubah peribadi kita, mengubah akhlak kita, mengubah tingkah laku kita. Kita ubah segala-gala dalam hidup kita menjadi semakin terbaik, semakin dekat dengan Allah. Bila kita semakin dekat dengan Allah, kita akan dapat satu kekuatan dalam hidup kita. Kelainan dalam diri kita melalui saat-saat yang kita melalui dalam bulan Ramadan ini, Allah jadikan pada diri kita semakin terbaik dan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan biarkan kita menjadi lesu-lesuan pada diri kita dengan maksiat kita. Orang yang berbuat maksiat, dia akan jadi lesu. Siapa yang berbuat maksiat, dia akan jadi tak bermaya untuk dia hidup. Dia tak akan menjadikan kekuatan pada diri dia. Tetapi percayalah, bila kita kembali taat, kita jaga diri kita menjadi seorang mukmin. Kita betul-betul berubah dalam hidup kita. Menjadi orang yang semakin saleh dalam hidup. Allah akan kurniakan pada kita kebaikan-kebaikan yang bertambah dalam hidup kita. Allah akan bagi pada diri kita rezeki-rezeki yang kita tak sangka-sangka dalam hidup. Allah jadikan pada diri kita keindahan kehidupan pada masa yang akan datang nanti. Percaya dan yakinlah, kebahagiaan yang akan menunggu kita setelah mana kita meninggalkan maksiat. Tetapi percaya dan yakinlah, kecelakaan di hadapan kita bila kita berterusan dengan maksiat. Jadikan Ramadan di saat mana kita berada sekarang ini masa untuk kita meninggalkan maksiat yang lalu. Tinggallah, tak ada manfaat pun dengan maksiat yang kita buat itu. Dia akan menambahkan lagi derita lama yang berkekalan dalam hidup kita, menjadikan kelesuan yang tak bermaya
dalam hidup kita setelah mana kita melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini. Mudah-mudahan Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terindah dalam hidup kita. Allah jadikan pada diri kita semakin dekat dengan Allah setelah mana kita berusaha untuk meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Sahabat-sahabat sekalian, bangunan yang saya berada ini merupakan bangunan yang kita bercadang untuk mewakafkan, dan kita beli dan kita wakafkan. Sejumlah lebih kurang 5 juta kita perlukan 3 blok terhadap kawasan ini. 3 blok ini kita telah bersedia untuk membayarnya setelah mana 3 bulan yang akan datang nanti. Saya mencari seramai lebih kurang 1,000 orang para pewakaf yang berjumlah sebanyak 5,000 setiap seorang. Hubungi talian ini dan setiap nama itu kita akan letakkan di bawah nama-nama Allah. Kemudian kita akan tampalkan di dinding terhadap bangunan ini, dijadikan untuk kemudahan bagi siapa yang berniat untuk mewakafkan bangunan ini. Tuan-tuan jangan risau. Selama mana ada bangunan ini, selama itulah pahala kita akan berpanjangan dan berpanjangan. Ambillah kesempatan di saat mana kita mempunyai peluang yang Allah bagi pada diri kita ini untuk sama-sama kita menyuburkan dan mewangikan kubur-kubur arwah-arwah ayah kita, arwah ibu kita, arwah-arwah yang telah meninggal dunia. Dan tak lupa kita pun bakal arwah yang kita akan mewakafkan bangunan ini, pahala-pahala akan berpanjangan dan berterusan. Setakat ini kami telah bersedia untuk membeli daripada pemilik yang bukan Islam kepada menjadi milik orang Islam pula. Mari bersama dengan kami, mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan kepada dalam wakaf-wakaf di kalangan kita, kepada para pewakaf yang telah mewakafkan ini. Wallahu a'lam.